Sektor-sektor industri terus diberi perhatian ke arah merancangkan lagi ekonomi negara yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Dan ke arah itu, Menteri Kanan Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali berkata, beliau sendiri telah bertemu pimpinan tertinggi agensi dan persatuan terlibat bagi mengetahui apakah keperluan tambahan mereka. Saya bawa semua pimpinan tertinggi daripada MITI, MATRID, MAIDA, MIDF, MARI, SIRIM, semata-mata untuk engage dengan stakeholders, Chambers of Commerce, Persatuan-Persatuan Pengilang, Industri, SMEs, PKS untuk mendengar apakah keperluan tambahan yang perlu diberikan oleh kerajaan, kerana kita mahu kecerdasan ekonomi ini benar-benar dapat diuruskan segera untuk mencapai pertumbuhan yang positif pada tahun 2021. Beliau ditemui selepas Majlis Makan Malam Penggerak Komuniti Negara PKN di Alustar malam tadi. Katanya lebih 15 juta tenaga kerja sudah kembali bekerja sekaligus mengurangkan kadar pengangguran. Pelbagai sektor telah beroperasi.